吸食毒品原本就万万不该，委员师表还明知故犯，罪加一等。吉兰丹和登嘉楼警方跨州合作，展开雷霆扫毒行动，逮捕了148名瘾君子，当中包括一名老师以及中学生。Tak pasal kawasan sempadan ni biasanya macam apa no man's land lah kan. Bila kita kejar kat sini dia lari sebelah sana, kejar sebelah sana dia lari sebelah ni. Jadi kita terpaksa berkolaborasi dengan dua-dua daerah dan juga dengan agensi dadah kebangsaan supaya kita dapat apa mengambil tindakan serentak lah di dua-dua kawasan.丹州和登州警方连同国家反毒机构今天凌晨开始突击扫毒，截至今早10点，共逮捕148名年龄介于15到50岁的瘾君子，其中9人相信是毒贩。当局充公的各类毒品市值34000令吉，这也是警方过去5个月来规模最大的逮捕行动。